apabila disebutkan sesuatu di dalam Al-Quran, pastilah ianya mempunyai daripada rahsia-rahsia yang luar biasa. Oleh kerana itu, tidak berhenti kita lihat para ahli perubatan dan saintis mengkaji setiap apa yang disebut dalam Al-Quran, termasuklah jenis-jenis makanan, tumbuh-tumbuhan, baik itu logam dan sebagainya. Sesungguhnya, baik kejadian daripada langit dan bumi ini memang Allah Subhanahu Wa Taala ceritakan sebagai faedah kepada umat manusia. Maka jelas disebutkan bahawa apa-apa yang diciptakan oleh Allah itu mempunyai faedah-faedah yang luar biasa.